Ramai yang tidak tahu bahawa cushion seat kenderaan yang dah lama pakai sebenarnya boleh dibaiki dan dicuci dengan cara yang betul. Seperti video diiklankan, cushion sponge seat yang dah nampak rosak dan teruk akan tetapi kami mula memperbaikikan sponge seat di atas bahagian yang rosak. Selepas pembaikian sponge seat, kami juga memulakan cuci dalaman seperti cushion seat dan karpet kenderaan yang degil kekotoran. Bagi anda yang juga berminat, anda boleh hubungi kami untuk perbincangan.